Assalamualaikum dan salam sejahtera. Istanbul sering menjadi destinasi pilihan para pelancong asing untuk berkunjung ke negara Turki. Selain mempunyai bentuk muka bumi yang begitu unik, Istanbul juga menjanjikan sebuah pengembaraan sejarah silam yang begitu panjang untuk diterokai oleh para pelancong asing yang tidak terdapat di negara lain. Ikuti episod Exotica Istanbul yang telah saya sediakan untuk tatapan anda semua. Jemputan daripada pihak radio televisyen Turki, TRT, untuk mewakili Malaysia sebagai wakil dari benua Asia menjadi juri sempena dengan Festival Dokumentari Antarabangsa di Istanbul pada bulan Mei tahun lalu sebagai orang mengantuk di sorongkan bantal. Setelah mengharungi perjalanan lebih 11 jam, saya akhirnya tiba di negara yang terletak di dua benua ini iaitu benua Asia dan Eropah. Kornea mata saya menjadi terpaku seketika. Keindahan bumi ciptaan yang esa di negara Turki begitu indah, bak kanvas membiru yang berwarna-warni. Sukar diungkapkan dengan kata-kata, hanya visual ini menerangkan segala-galanya. Kehadiran kawanan camar di Teluk Bosphorus dan kebiruan air laut dengan binaan fizikal zaman kegemilangan Empayar Osmaniyah masih kekal hingga ke hari ini. Begitu juga kuntuman bunga ini yang mekar seolah-olah melambai-lambai kehadiran saya ke Istanbul. Suasana pagi yang agak dingin dan pergerakan warga tempatan yang bertali arus memberi warna kehidupan di Istanbul yang sememangnya kaya dengan profil sejarah silam. Menjejak sejarah negara Republik ini, Turki yang sebahagian besar muka buminya terletak di semenanjung Anatolia di Asia dan sebahagian wilayahnya terletak di wilayah Balkan Barat Laut benua Eropah. Turki bersempadan dengan 8 negara. Selain itu, ia menyempadani Laut Hitam di utara, Laut Aegea di barat laut dan Laut Mediterranean di selatan serta Laut Marmara yang dijadikan oleh ahli geografi untuk menandakan sempadan di antara Eropah dengan kawasan Asia. Ia menjadi faktor Turki digelar sebagai sebuah negara merentas benua. Memandangkan program Festival Dokumentari Antarabangsa akan bermula keesokan harinya, saya mengambil peluang untuk menerokai keindahan bandar Istanbul setelah meletakkan bagasi di dalam bilik penginapan. Lokasi pertama yang saya kunjungi ialah Istiklal Street. Istiklal Street merupakan sebuah kawasan komersil menempatkan pelbagai butik berjenama, restoran yang menjual kebab, manisan tradisional Turki, kedai cenderamata dan bunga. Selain itu juga, saya mengambil peluang menaiki perkhidmatan feri bagi menerokai keindahan Teluk Bosphorus. Kebiruan dan kejernihan air laut Teluk Bosphorus memberi satu perasaan mendamaikan, lebih-lebih lagi tatkala angin dingin menyapa tubuh. Usai menaiki feri merentas Teluk Bosphorus, saya segera menjejak kemanisan dan kepekatan bawang rempah ratus di Spice Bazaar. Spice Bazaar atau juga dikenali sebagai Egyptian Bazaar menempatkan pelbagai kedai menjual rempah ratus, manisan dan juga terdapat barang kemas yang dijual di sini. Ia merupakan bazar kedua terbesar selepas Grand Bazaar. Good.
Grand Bazaar merupakan antara bazar terbesar di dunia. Ia menempatkan ribuan kedai yang menjual pelbagai jenis barangan dan jika anda datang berkunjung ke Istanbul, datanglah ke Grand Bazaar untuk membeli pelbagai jenis cenderamata dengan harga yang amat berpatutan. Grand Bazaar yang bermaksud bazar berbumbung teduh merupakan bazar terbesar dan tertua di dunia. Ia mempunyai 61 laluan dengan lebih 3,000 buah kedai yang menjual pelbagai barangan. Jika anda berkunjung ke Turki, tidak salah rasanya jika tidak menikmati teh ataupun chai dalam bahasa tempatan. Tarikan di Istanbul juga terletak pada Masjid Sultan Ahmed. Ia merupakan rangkaian masjid yang mempunyai kubah dan struktur binaan yang tersendiri hingga dikenali sebagai Masjid Biru atau Blue Mosque. Jubinnya yang berwarna biru memberi satu identiti yang tidak terdapat pada mana-mana masjid di zaman pembinaannya sekitar tahun 1616. Hagia Sophia merupakan bangunan muzium yang pernah disenaraikan antara bangunan tercantik dan teragung di dunia. Pada asalnya, ia dibina sebagai gereja besar Kristian Ortodoks, namun fungsinya telah ditukarkan kepada Masjid Agung ketika zaman Kerajaan Utsmaniyah pada tahun 1453 dan menjadi muzium pada tahun 1935. Jika berkunjung ke Turki, tidak sah rasanya jika anda tidak menikmati keenakan kebab dan juga doner dan sudah semestinya ia sangat mudah didapati di Istanbul ini. Jika ingin menikmati keenakan jus buah yang sebenar, anda boleh memesan jus buah delima dan juga jus oren. Walaupun sedikit masam, tetapi ia sangat segar. Setelah enak menjamu selera, saya segera mengintai panorama di waktu malam Istanbul yang ternyata seolah-olah tiada noktahnya. Saya kini berada di Istiklal Street yang membawa maksud kemerdekaan atau juga kebebasan dalam bahasa Turkinya. Laluan sepanjang lebih kurang 3 km ini menjadi tumpuan pelancong asing dan juga penduduk tempatan. Saya mengambil peluang melihat sendiri pelbagai jualan makanan ringan jalanan seperti buah berangan, aiskrim yang dijual dengan cara yang begitu unik, bagel dan kepah. Selain menempatkan pelbagai jenis restoran dan kedai makan, Istiklal Street ini juga menempatkan pelbagai butik dan kedai barangan berjenama. Nama Turki atau Türkiye dalam bahasa Turki terdiri daripada dua komponen iaitu etnonim Türk dan akhiran abstrak iye yang bermaksud pemilik, tanah atau perihal. Ibu negara Turki ialah Ankara. Perwilayahan Turki terbahagi kepada 81 wilayah untuk tujuan pentadbiran. Setiap wilayah dibahagikan kepada daerah iaitu sejumlah 923 daerah. Ibu wilayah atau daerah pusat biasanya mempunyai nama yang sama dengan wilayahnya, kecuali wilayah-wilayah Hatay iaitu Antakya, Koçeli iaitu Izmit dan Sakarya iaitu Andapazari. Wilayah-wilayah yang teramai penduduknya ialah Istanbul 13 juta orang, Ankara 5 juta orang, Izmir 4 juta orang, Bursa 3 juta orang dan Adana 2 juta orang. Bandaraya terbesar dari ibu negara pra-republik Turki ialah Istanbul. Ia menjadi pusat komersil dan keuangan serta kebudayaan negara. Empat musim. Kawasan pantai Turki dekat Laut Aegea dan Mediterranean mengalami iklim Mediterranean yang sederhana dengan musim panas yang panas dan kering dan musim sejuk yang sederhana dingin dan lembap. Kawasan pantai Turki dekat Laut Hitam pula beriklim lautan dengan musim panas yang hangat dan lembap
dan musim sejuk yang sejuk dan juga lembap. Kawasan pantai Turki dekat Laut Marmara termasuk Istanbul yang menghubungkan Laut Aegea dan Laut Hitam mengalami iklim peralihan antara Mediterranean sederhana dan lautan sederhana yang musim panasnya antara hangat dan panas dan sederhana kering serta musim sejuknya antara nyaman dan sejuk serta lembap. Selain menikmati keenakan doner dan juga kebab, anda boleh menikmati keenakan manisan yang amat terkenal di Istanbul. Pelbagai seleksi manisan terdapat di Istanbul dan anda boleh membelinya untuk dijadikan sebagai buah tangan. Manisan atau Turkish Delight merupakan manisan tradisi yang menjadi kebanggaan rakyat Turki. Turkish Delight menjadi juadah wajib yang dihidangkan kepada para tetamu berkunjung ke rumah dan menjadi antara hidangan utama ketika majlis kerajaan. Pelbagai rupa, tekstur dan warna menggambarkan kreativiti dan cita rasa rakyat Turki yang begitu tinggi selari usia ratusan tahun peradaban sejarah negara ini. Kembara dan eksotika bumi Istanbul sememangnya sukar untuk dilupakan kepada mereka yang telah pernah berkunjung ke bumi Istanbul. Dan kita ikuti paparan selanjutnya bagaimana pengalaman saya bergelar sebagai seorang juri sempena dengan Festival Dokumentari Antarabangsa Anjuran Radio Television Turki PRT. Kita ikuti paparan yang telah saya sediakan. Dipilih menjadi juri dalam sebuah pertandingan dokumentari berprestij Anjuran Radio Television Turki TRT merupakan satu penghormatan tidak sahaja kepada saya sebagai seorang penerbit program Panorama, malah ia sebagai penghormatan kepada RTM dan Malaysia. Ini berikutan, TRT selaku penganjur utama hanya memilih 6 orang juri berdasarkan pengalaman, pencapaian dan kepakaran masing-masing dalam penerbitan dokumentari. Selain saya, 5 orang juri lain ialah Ernest Abdi Jafarov dari Kyrgyzstan, Profesor Dr. Haluk Gürgen mewakili Turki, Profesor Dr. Ziad Mehik dari Bosnia, Megan Milan dari Amerika Syarikat dan Rada Sesik mewakili Bosnia serta Belanda. Sebelum penjurian dilakukan, para juri diraikan dalam sebuah majlis ringkas dan diberi penghormatan dalam sesi temuramah untuk siaran TRT. Adalah tidak menghairankan jika ramai tenaga kreatif dalam bidang penyiaran, khususnya penerbitan dokumentari dilahirkan di Turki. Ini berikutan, selain mempunyai pengaruh kekayaan peradaban silam yang tiada tolok bandingannya, pihak berkaitan seperti TRT mempunyai pelbagai program bagi menyokong dan meningkatkan kualiti penerbitan dokumentari untuk rakyat Turki sendiri. Türkiye'de ve dünyada belgeselcilerin ürettiklerini. So I don't have to remember. Festival dokumentari antarabangsa ini sememangnya amat dinanti-nantikan tidak sahaja para penerbit dokumentari daripada seluruh dunia, malah penerbit di negara Turki sendiri. Ini berikutan, selain mempertandingkan kategori antarabangsa, ia juga mempertandingkan dua kategori yang terbuka untuk rakyat Turki, iaitu kategori profesional dan amatur. TRT selaku sebuah stesen televisyen terawal di Turki mempunyai pengaruh yang amat besar dalam industri penyiaran tidak sahaja di negara tersebut, malah benua Eropah sendiri. Sebagai juri pertandingan ini, kami diberikan penerangan tentang kriteria penjurian oleh penyelaras program iaitu Fuad Khalil. Penjurian perlu menitikberatkan jalan cerita, teknik, kaedah penyampaian dan mesej yang cuba disampaikan melalui audiovisual secara kreatif.
tiada unsur komersialisasi, itu tegas Fuad. Penjurian dilakukan secara berperingkat di mana kami perlu menonton sebanyak 14 dokumentari yang telah melalui proses penapisan yang ketat. Kebanyakan dokumentari yang memenuhi senarai akhir yang diadili oleh kami mengetengahkan cerita kemanusiaan berbentuk realiti seperti perubahan nilai hidup di desa dan bandar, isu politik dan pembunuhan, pencemaran alam sekitar dan penggunaan teknologi maklumat yang merosakkan generasi muda. Selain program penjurian, TRT juga mengadakan sesi preview dan soal jawab bersama pemain dalam industri penerbitan dokumentari. Inilah masanya mereka bertukar-tukar pandangan dan idea. Festival yang berlangsung selama 4 hari ini ternyata mendapat sambutan yang amat menggalakkan, khususnya para pelajar universiti daripada jurusan penyiaran dan penerbitan. Menselusuri sejarah peradaban Turki, ia pernah melalui zaman gemilang yang ditunjangi tiga empayar dunia yang tersohor, iaitu Empayar Rom, Empayar Rom Timur dan Empayar Osmaniyah. Bandaraya Istanbul terpilih menjadi salah sebuah ibu negara kesenian Eropah pada tahun 2010. Pada tahun 1923, berikutan penubuhan Republik Turki, ibu negaranya dipindahkan ke Ankara. Jumlah penduduk di Istanbul lebih 13 juta orang menjadikan Istanbul sebagai bandaraya yang kedua terbesar di Eropah. Kawasan-kawasan bersejarah di Istanbul dirangkumkan dalam tapak warisan dunia UNESCO pada tahun 1985. Malam ini merupakan malam kemuncak bagi pertandingan Festival Dokumentari Anjuran Radio Televisyen Turki TRT dan sudah semestinya kategori yang dipertandingkan bakal diumumkan pemenangnya, khususnya kategori peringkat antarabangsa, profesional mahupun juga peringkat amatur. Jika kita lihat di belakang saya ketika ini, rakan juri saya dari Belanda dan juga Bosnia iaitu Rada Sensik sedang ditemuramah oleh Radio Televisyen Turki TRT. Dan selain itu, acara Red Carpet menjadi satu lagi tumpuan sempena festival ini. The most important aim of this festival, this event, TRT Documentary Days and TRT Documentary Awards is to support the documentary genre, the documentary productions of different countries. But I'm sure when you show a Malaysian documentary about them, about their social life, about their economical situations, about their environment, about their natural beauty, you consider yourself you are there. Two young film directors from or another country from World War to understand each other and to send their people good ideas, human many message which was in this film.
from production, director, images, how is editing, etc., etc. But most important is the stories. In this festival, we saw different stories from whole world almost, you know. But most important is, you know, to catch the people with such stories. And I'm sure the audience, you know, recognize good films here. Malam kemuncak festival dokumentari antarabangsa anjuran TRT ini ternyata membuka mata saya sebagai seorang penerbit. Banyak yang boleh dipelajari dan diaplikasi di Malaysia. Mungkin bagi setengah orang, dokumentari hanyalah sebuah karya penerbitan yang biasa. Namun sebenarnya nilai sesebuah dokumentari itu merupakan cermin perubahan sosial, ekonomi dan politik sesebuah negara tersebut. Ternyata eksplorasi eksotika Istanbul memberikan satu pengalaman baru kepada saya. Selain menawarkan santapan visual yang amat mengujakan, Istanbul sememangnya destinasi percutian terbaik kepada mereka yang gemar melancong. Terima kasih kepada teman kembara saya, Said Muhammad, yang berkongsi kreativiti visual dan suntingan dalam menghasilkan episod Panorama kali ini. Semoga paparan episod Eksotika Istanbul memberi gambaran yang lebih jelas tentang keindahan dan keunikan bumi Turki. Mana tahu suatu hari nanti anda berpeluang menjejakkan kaki ke negara yang penuh dengan sejarah serta peradaban yang begitu unik untuk diterokai. Dan kepada para penonton setia Panorama yang telah terlepas program yang telah kami sediakan sebelum ini, apa kata ikuti dalam MyClick RTM. Untuk itu, Assalamualaikum dan salam sejahtera.